Assalamualaikum dan selamat datang di channel Cicaci Cikgu Sah kepada anda semua walau di mana anda berada. Dalam video ini kita akan belajar dan melihat 6 info menarik tentang Bandar Mumbai, India. Pertama, populasi di Mumbai. Dengan populasi 20.7 juta pada tahun 2011, ia merupakan salah satu kawasan bandar dengan penduduk ketujuh terbesar di dunia hari ini serta kawasan metropolitan kedua paling ramai penduduk di India selepas Bandar Delhi. Kedua, sejarah Mumbai. Bandar Mumbai telah menjadi pusat industri kewangan, komersial dan hiburan di India. Menurut catatan sejarah, lokasi di mana Bandar Mumbai diasaskan adalah tinggalan banyak kerajaan pada masa lampau. Malah menurut pengkaji dan ahli sejarah, lokasi Bandar Mumbai telah diduduki manusia sejak 300 tahun sebelum Masihi. Terdapat beberapa kerajaan yang pernah menguasai Bandar Mumbai pada masa itu, iaitu zaman pertengahan hingga moden, ialah Kesultanan Mughal yang merupakan kerajaan Islam pada abad ke-13. Kemudian kerajaan Portugis datang merampas bandar ini pada pertengahan abad ke-15. Kemudian diteruskan oleh penjajah Inggeris sehinggalah zaman mendekati kemerdekaan India pada tahun 1947. Ketiga, geografi Mumbai. Bandar Mumbai dikenali sebagai sebuah bandar yang mengalami banyak masalah alam sekitar yang disebabkan oleh tahap pencemaran yang tinggi. Antara masalah yang paling serius ialah tahap pencemaran udara yang tinggi yang menyebabkan kerap berlakunya kejadian jerbu yang menyelubungi Bandar Mumbai. Keempat, ekonomi Mumbai. Mumbai diletakkan di tempat ke-6 dalam kalangan 10 bandar terbaik dunia. Dari segi jutawan, ranking ke-48 dalam indeks pusat perdagangan seluruh dunia 2008. Ketujuh dalam senarai majalah Forbes 10 bandar teratas untuk bilioner April 2008 dan pertama dari segi purata nilai jutawan itu. Mumbai telah dinamakan sebagai Bandar Dunia Alpha oleh Globalization and World City Study Group pada tahun 2008, menduduki tempat ketiga di kalangan bandar global. Mumbai ialah pasaran pejabat ketiga paling mahal di dunia dan ia dinamakan sebagai salah satu bandar terpantas di negara ini untuk pelancaran syarikat pada tahun 2009. Kelima, pelancongan di Mumbai. Bandar Mumbai mempunyai banyak destinasi pelancongan yang menarik untuk dikunjungi. Pertama, salah satu lokasi kegemaran yang paling banyak dikunjungi pelancong ialah Gateway of India. Bangunan ini dibina pada tahun 1924 untuk mengalu-alukan kedatangan Raja George III dan isterinya Queen Mary yang datang melawat dari Empire British. Kedua, Taman Negara Sanjay Gandhi. Ketiga, Gua Kanchiri berusia 2,400 tahun yang diukir daripada batu granit. Keempat, Taman Gantung di atas Bukit Malabar yang menyediakan pemandangan marif yang menakjubkan. Kelima, di seberang Taman Gantung terdapat satu lagi taman yang dikenali sebagai Taman Kamla Nehru yang terkenal dalam bangunan berbentuk kasut yang menarik perhatian yang telah dipaparkan dalam banyak filem Bollywood. Keenam, The Five Garden terletak di pusat Bandar Mumbai. Ia kebanyakannya digunakan oleh pejalan kaki pada waktu pagi dan menjadi kocar-kacir pada waktu malam. Walau bagaimanapun, taman-taman itu mempunyai beberapa rumah seni deko lama. Keenam, pasar di Mumbai. Mumbai sememangnya penuh dengan pasar jalanan, kesibukan peniaga dan kekacauan orang ramai. Pasar Bandra, Khar dan Andri semuanya adalah pilihan yang baik jika anda mengembara di Mumbai dan tidak melewati pasar yang padat dan sibuk, anda tidak mengalami Mumbai yang sebenar. Itu sahaja perkongsian untuk kali ini. Terima kasih menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Jumpa lagi di next video.